KPM。TV, Hello, Assalamualaikum dan selamat sejahtera anda yang sedang menyaksikan Road to Success SPM 2021 bersama dengan saya, Wani Carey. Ha, ini dia. Anda nampak apa di tangan saya? Something special. Tapi sebelum tu, Wani nak ingatkanlah, nak pesan sebelum kita mulakan sesi pembelajaran kita hari ini. Mungkin ada daripada anda yang menonton dari luar rumah ataupun di tempat belajar. Semestinya, mesti akan ada dengan kawan-kawan. Tapi Wani nak pesan untuk sentiasa patuh pada SOP. Bagaimana caranya? Sentiasa pakai hand sanitizer, pakai pelitup muka dan paling penting jagalah penjarakan sosial sekurang-kurangnya 1 meter. Baik, yang ada di tangan Wani sekarang ini merupakan satu kad, kad hantaran oleh pelajar bukan kad hantaran lah, kad yang dihantar oleh para pelajar kepada tim Road to Success untuk cikgu-cikgu kita yang mengajar sepanjang berada di studio ini. Dan hari ini kad ini dihantar oleh Tong Jing Xuan Ha, ini dia, darjah tiga baru, tiga belian. Jom kita saksikan dulu apa yang ada di dalam ini. Ini dia, uh, ha, kad hasil ciptaan para pelajar sekolah rendah. ya. Mari kita bacakan kegigihanmu dalam mendidik tidak akan kami lupa. Ha, cantik, betul. Ha, Okey, nampak tak menariknya semua dalam ni? Ha, pelajar sendiri yang buat. Kagum kan? Oh, Wan pun kagum sebenarnya. Alright, kita nak tengok pelbagai lagi lepas ni kalau ada um, hantaran yang dihantar oleh pelajar, kena saksikanlah sampai habis rancangan ni. Tapi sebelum tu kita nak perkenalkanlah subjek untuk hari ini semestinya subjek yang agak menarik juga iaitu subjek akuakultur dan haiwan rekreasi. Tapi sebelum tu mari kita saksikan profil guru jemputan kita pada hari ini. diket perubahan akan membina banyak perbezaan itu dia mutiara kata pilihan Cikgu Zakaria kita. Assalamualaikum Cikgu. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ah Cikgu Cikgu Zakaria dari SMK Tenang Station Segamat Johor. Ah saya ucapkan selamat datang ke Road to Success hari ini. Tapi sebelum itu mungkin Cikgu nak perkenalkanlah kepada pelajar yang sedang menonton di luar sana. Ah mungkin Cikgu boleh ceritakan serba sedikit ataupun ah, pengenalan kepada subjek ini sebenarnya menceritakan tentang apa Cikgu? Okay. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh kepada anak-anak pelajar sekian. Serta yang ada menonton cerita ini. Ha. saja Aku Aku Tu dan Haiwan Rekreasi ini adalah merupakan uh, satu subjek sinambungan daripada KBSM yang lepas. Mm -hmm. Nama dia masih sama saja lagi. Yeah. Aku Aku Tu dan Haiwan Rekreasi. Mm -hmm. Ianya adalah berkaitan tentang uh, penternakan ikan bagaimana oh, ianya yeah. di, di, dipelihara diternak, yeah. di, di ternak kemudian ah. di, dibiakkan begitu juga ada juga sikit ikan hiasan uh -huh. yang akan pelajar belajarlah yeah. dari segi. dan berbagai lagi lah. Ada banyak lagi sebenarnya. Hmm, ada banyak. Semestinya kita pasti cikgu dah sediakan banyak juga apa orang kata input-input uh, yang menarik untuk pelajar, pelajar hari ini. Tapi sebelum itu cikgu, mari saya nak jemput cikgu ke meja istimewa kita di mana kita ada sediakan hand sanitizer untuk setiap guru jemputan kita. Nah, cikgu dipersilakan untuk pakai. Kemudian kalau cikgu dah pakai hand sanitizer, cikgu bolehlah tanggalkan pelitup muka dan simpan di tempat yang elok. Kalau cikgu ada bekas, boleh simpan dalam bekas. Kalau cikgu ada poket, simpan je dalam poket cikgu. Simpan dalam poket rasanya. <laughs> ya. Yeah. Okay. Ah, Wani pun ada poket, simpan dalam poket. Alright, sekarang ini apa kata kita saksikan dulu vlog swap pelajar mengenai subjek ini. Mari kita. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Nama saya Muhammad Ridwan bin Rosli Adalah pelajar daripada SMPL di Sini Yang mengambil mata pelajaran AHR Saya akan mengambil SPM pada tahun ini iaitu 2021 Saya gembira dapat belajar bab 1 Kerana saya dapat tahu mengenai langkah-langkah Keselamatan di tempat kerja Morfologi Mar ikan pengurusan stok dan banyak lagi. Saya berharap akan mendapat A plus dalam mata pelajaran ini. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oh. Saya Muhammad Suami dari Sepangat merupakan pelajar kelas ASA di SMK Ekotip Cini dan akan mengambil SPM pada tahun 2021. Bab 2 ini saya dapat belajar mengenai ciri-ciri tapak penjelasan tanah dan dapat belajar cara menjalankan ujian tanah. Saya target mendapat A dalam SPM nanti Assalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh Saya Muhammad Karim Zani bin Muhammad Nafi Merupakan pelajar HR dari SMK KTP Cening Yang akan mengambil SPM pada tahun 2021 Saya bersyukur kerana dapat belajar mengenai aquaculture di Malaysia Morfologi ikan dan fungsinya serta langkah-langkah menjaga keselamatan di tempat kerja. Target saya A+ untuk subjek ini. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Cik Muhammad Fitri Amirul bin Cik Razmi, pelajar SMT LKT Pecini dan akan mengambil SPM 2021. Saya bersyukur dapat belajar bab 2 ini iaitu mengenai ciri-ciri tapak akuakultur, jenis tanah dan pengelasan tanah. Saya harap saya boleh menjadi seorang yang berjaya dalam bidang akuakultur suatu hari nanti. Ha, itu dia. Sebelum kita meneruskan sesi pembelajaran kita hari ini, inilah dia para pelajar dari Sekolah Pendengar Kebangsaan LKTP Cini. Kita nak dengarlah mereka seorang demi seorang untuk memperkenalkan diri mereka. Jom kita mulakan dari Amir. Di sini kan Amir. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Muhammad Amir Hazad bin Miswadi. Sekolah Pendengar SMK LKTP Cini. Okey, seterusnya Muhammad Aidil. Assalamualaikum, nama saya Muhammad Aidil bin Abdul Hamid dari Sekolah Menengah Merapu. Oh, okey. Seterusnya, Muhammad Iskandar. Assalamualaikum, nama saya Muhammad Iskandar bin Amiruddin dari Sekolah Menengah Kebangsaan Cini. Alright, kita ada Alif. Uh, assalamualaikum, nama saya Muhammad Alif Hakimi bin Syaiful dari SMK LKTP Cini. Alright. Ah kedua terakhir Farid. Assalamualaikum <tuh> <tuh> nama Okey. saya Muhammad Farid Ashraf bin Matjane saya dari SMK LK2. Okey dan akhir sekali Azli. Azli terlupa nak on mikrofon. <tuh> Saya Muhammad Azli Fidawah Mirazali dari SMK Merapu. Ah, okay, alright. Ah, terima kasih memperkenalkan diri anda semua. Ah, sebelum tu boleh bersiap sedia kalau lepas ini cikgu nak tanya soalan ke apa, make sure anda semua ready, okay? Tapi sebelum kita berehat, why nak tunjuk ni lagi satu um, hadiah yang direka oleh para pelajar kita. Ah, ini kita bacakan dulu. Nama David Takif bin Muhammad Kamil. Ah, darjah 4. Ah, kad, kad Kat ucapan Hari Guru dibuat special ni dia. Kita tengok dalam dia. Wow, sangat kreatif ya. Ini belakangnya ada pelbagai kata-kata hikmat di dalam. Ha ni. doakan saya cikgu. Wah, wow, comel semua ucapan mereka. Okay, kita doakan mereka berjaya menjadi seorang pelajar yang cemerlang dan berjayalah di masa hadapan mereka. Tapi sebelum itu, kita nak lanjutkan dengan pelajaran. Tapi jangan ke mana-mana, kita kembali dalam Road to Success SPM 2021. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Saya Asma binti Muhammad Syarif, ibu kepada Muhammad Farid Ashraf B. Majame dari tingkatan 5C di SKM SMKC. Sekolah Menengah Kebangsaan Cini, yang akan mengambil peperiksaan SPM pada tahun 2020, 2021 ini berharap agar beliau memperolehi kejayaan dalam peperiksaan kali ini dan mendapat A plus dalam mata pelajaran akuakultur dan haiwan rekreasi. Sekian, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Saiful bin Abdullah iaitu bapa kepada Muhammad Alif Fatimi dari uh, LKTP Cini Saya berharap anak saya ini mendapat keputusan cemerlang di dalam mata pelajaran AHR untuk tahun 2021 ini Ianya sebagai membuatlah jasa dan tunjian ajar Cikgu Zuhairizam yang telah mengajar anak saya dari tahun 2020 Hingga sekarang, sekian terima kasih. Road to Success SPM 2021 bersama dengan saya, Wani Keri serta guru kita hari ini, Cikgu Zakaria selaku pengurus pusat bertauliah Sekolah Mendengar Kebangsaan Tenang Stesen Segamat Johor. Okey, kita semua dah dengar penjelasan pada Cikgu mengenai subjek ini. Yang kita tahu, kita akan belajar aquakultur dan haiwan rekreasi yang lebihnya kepada penternakan kan Cikgu? Pentenakan, betul, betul. Pentenakan. Okey, jom. Wani pun tak sabar dan sepertinya anda di rumah yang mungkin tak ambil subjek ini tapi nak belajar juga. Mari kita sama-sama belajar dengan Cikgu Zakaria. Dipersilakan, Cikgu. Okey, terima kasih, Wani. Okey, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Baik, di sini Cikgu ingin menerangkan tentang tajuk yang kita akan belajar hari ini. Sambil itu, kita akan lihat untuk SPM 2021, Kuah Kutu dan Hewan Rekreasi ini dia akan mengikut format SPM yang baru. Mm -hmm. ha, kalau yang dulu kita kenali sebagai KBSM dan sekarang ini kita kenali sebagai KSSM. Yeah. Ha. Baik, sebelum kita teruskan kepada tajuk itu, mm. boleh baik kita kenal dulu apakah penilaian atau betaksiran yang akan bakal dihadapi oleh pelajar-pelajar kita ini. Pelajar-pelajar mm. mungkin... Semua sudah bersedia ya, sana semua? Ya. Yeah. Okey. Baik, Bagaimanakah bentuk format pentaksiran baru SPM AHR mula e dari tahun 2021 ini? Kita kena lihatlah, kena tahu. Pelajar-pelajar sememangnya sepatutnya kena tahu. Di peringkat awal ini kena tahu sebelum kita nak apa mengetahui atau ataupun kita mempelajari tajuk-tajuk yang akan datang. Mm -hmm. Baik, kita lihat. Baik, untuk format yang lama Memang kedua-dua kertas ini ada satu kertas saja. Mm -hmm. Format lama ada satu kertas, format baru pun ada satu kertas. Cuma yang membezakannya adalah bagi format baru, eh format lama, format lama dia ada tiga bahagian. Ya. Bahagian A ada bahagian B, bahagian C. Mhm. Uh -huh. Tapi manakala format baru, satu kertas juga cuma dia telah pecahkan menjadi dua bahagian saja. Oh. iaitu bahagian A dan bahagian B. Berkurangan. Ha. Uh -huh. Dia berkurang tapi jumlah bilangan soalannya hampir uh -huh. sama Banyak. lagi oh, ha. Okey, okay. ha. okay, bahagian A. Kalau yang dahulu bahagian A ada 10 soalan yang kita kenali dia ataupun markahnya dikenali sebagai skor mm -hmm. dia akan dapat markah bagi-bagi 50 skor. Yeah. Tapi yang baru pula kita lihat? Dia ada 15 soalan. Dah tambah mm -hmm. tadi situ kan? Mula-mula mm -hmm. 10 sampai 15. Jadi jumlah markahnya adalah bertambah juga 60 markah. Ya. Yeah. Okey, makin banyak tu. <laughs> bahagian B kalau dulu ada bahagian B, bahagian C, bahagian B ada 3 soalan, bahagian C ada 2 soalan, ada 30 skor, 20 skor. Bagi bahagian B untuk format yang baru ini adalah ada empat soalan yang mewakili hmm. bagi soalan-soalan tadi ada empat puluh markah yang pelajar-pelajar kena fikirkan. Kena target tu pelajar-pelajar semua. Ha, Pesa ni mungkin dah tak lama lagi ni. Yeah. Ha. Okey, kita tengok slide seterusnya. Okay, instrumennya adalah kita lihat jenis instrumennya adalah ujian bertulis. Dia tak ada ujian lisan ke tak ada. Ujian bertulis. Ha, dia yang paling utama sekali lah jawab semua soalan. Jangan tinggalkan soalan. Ah, ha, yang penting kena isi. Wah, ni pun dulu pernah menjawab faktor kan macam mana? Betul. Ha, kena isi sebab apa mana pun, kita kena jawab semua soalan. Ya, yeah, tak boleh so, tinggal kosong. Tak boleh tinggal kosong. Mm -hmm. Rugi kita. Ya. Yeah. Okay, jenis item ni adalah, secara umumnya adalah jenis subjektif respon terbuka dan juga respon terhad. Ya. Mm -hmm. ha. Bilangan soalan bahagian A ada 15 soalan, bahagian B pula adalah 4 soalan. Bahagian A adalah jenis respon terhad. Maksud terhad ni adalah dia telah dikepung apakah dia yang akan ditanya telah dikepung. Jadi pelajar akan jawab apakah yang ditanya saja. Okay. Untuk bahagian B pula subjek res uh, respon terbuka ni dia lebih terbuka. Pelajar boleh memberikan idea yeah. secara terbuka mengikut kehendak soalanlah. Oh, macam maksudnya tu. cikgu di bahagian B ni ada soalan kebat ke? Ah, sudah semestinya ha. Zaman sekarang ni kebat <laughs> macam-macam istilah yang keluar. Yeah. Betul tak? Ha? Okey, okey. Ah, okey, jumlah soalan atau jumlah markahnya adalah 100%. Macam biasalah, dia ikut mm -hmm. peratus. Ya. Yeah. Itu adalah dari segi perperisaan. Baik, jom pula kita berkenalan dengan tajuk-tajuk KSSM aku-aku tu haiwan rekreasi ini pelajar-pelajar okay. sebenarnya gelas kan? Mm -hmm. kita akan lihat bagaimana ke apakah tajuk-tajuk yang di, ada di sini dia terbahagi pada dua modul tingkatan empat dan juga modul tingkatan lima yeah. jadi modul tingkatan empat adalah yang pertama pengenalan mm -hmm. pengenalan itu maksudnya kita nak berkenal tak kenal maka tak cinta mm -hmm. betul tak Betul, cikgu oh, setuju. Setuju kan? Semua orang pasti akan setuju. Jadi, pengenalannya adalah segi pengenalan industri akuakultur dan haiwan rekreasi. Inilah yang akan saya bincangkan nanti sebentar lagi. Baik. Kemudian, tajuk yang kedua, pemilihan tapak akuakultur, sumber air, sumber penternakan dan juga pemakanan ternakan. Ini yang pelajar akan belajar. Ya. Pelajaran empat. Seterusnya, belajar yang seronok ni pembiakan ikan secara amali pelajar akan belajar. Wow. Ah seronok ni belajar pembiakan ikan ni. Hmm. Kita pelajar-pelajar akan buat pembiakan ni. Pembiakan aruhan dan juga pembiakan semula jadi. Wow, uh. bestnya. Dah dah dapat benih tadi ditenak pula sehingga ke saiz pasaran. Saiz pasaran tu maksudnya ikut saiz untuk jualan lah ikan-ikan yang dibela tadi tu dipelihara untuk Aha. Uh -huh. pentenakan ikan air tawar tadi sehingga oh, sehingga saya. Mak saiz. Maksudnya cikgu subjek ini dia memang melatih uh, pelajar untuk orang um, kata uh, buat sampai ke pasaran ya cikgu? Se sebolehnya ke pasaran tapi kadang-kadang uh -huh. tempoh belajar hanya agak singkat kadang-kadang uh -huh. pun susah juga Ta nak dipikirkan uh -huh. masa tu. Tapi, tapi ilmu yang dipakai ilmu tu ilmu yang akan dicerah diterapkan pelajar ni hinggalah kepada saiz pasaran. Oh, ah ha. okey tu dia. Tu dia. Kemudian dia akan belajar sikit tentang apakah isi-isi yang ada dalam industri dia adalah kita yang pertama kita akan pengenalan dia lah seperti yang ada di tajuk di situ. Mm -hmm. Okey. Kemudian pemilihan tapak akuakultur, apakah isi-isi dia kita akan belajar dari segi uji kaji makmal ni. Ha dia akan belajar bagaimana menguji sampel tanah, sampel air, penyediaan sistem ternakan, mengurus makanan ternakan, pembiakan ikan pula apa isi dia akan belajar. Mengurus induk. Induk tu adalah ibu dan bapa dia lah. Mm -hmm. Dan juga pengurusan benih. Rega dia. Rega. Dia, dia sebut istilah rega. Rega. Rega tu macam bayi lah baru lahir. Oh, okey, okey. Rega. Ha, ikan air tawar pula, dia akan menyediakan tempat, mentenak air tawar, mengurus tempat tenaka, ikan tenakan dan juga mengurus kesihatan dan musuh tenakan. Mm -hmm. modul tingkatan lima pula kita lihat. <coughs> Yang ini lagi menarik. Hmm. Pelajar ini dedah bagaimana kita nak mentenak membiak ikan hiasan. Kak, wow. Kak ada ikan hiasan. Boleh ikan hiasan? Tak ada, cikgu. Tak ada. Ha, lepas ini kena beli. Lepas ini kena? Ha, kena pelihara. <laughs> Okey. Okey, seterusnya. Penanaman tumbuhan akuatik dan juga menghias akarium. Ini lagi menarik. Ah, ha, ha. Aquascape. Okey. Dan juga penghasilan produk aquaculture. Aquaculture ini adalah dia ya. ada penghasilan produk dia. Ikan itu tadi dijadikan produk. Wow. Ha, tu. Dan juga yang yang paling akhir dan yang penting sekali adalah asas keusahawanan tadi. Aha. Okey. Yaitu bagaimana dia nak meniagakan barangan tadi. Oh. Setelah belajar semua asas keusahawanan ha. tu ini yang terakhir. Terakhir. Oh. Dia akan lahirkan pelajar sebagai seorang usahawan pula. Okey, okey. Ni semua depan saya ni, enam pelajar ni bakal usahawan lah nanti. Okay, itu, insya Allah. <laughs> InsyaAllah. InsyaAllah. Amin. Okey, kita nak hiasan. Ha, ni dah sepertilah lah. Ikan hiasan. Jenis-jenis ikan hiasan. Mm -hmm. Ada dua jenis ikan hiasan sebenarnya, Wani. Ikan oh. hiasan beranak, ikan hiasan bertelur. Ha. Ya, okey, okey. Dan juga menguruskan benih. Kemudian ada penanaman akuatik pula dan juga menghias aquarium. Oh ini sangat menariklah. Hmm. Sangat menarik. Pelajar-pelajar memang leka di sini nanti. Oh. Okey, menanam tumbuhan akuatik dia pilih tumbuhan akuatik, kemudian dia akan pilih yang tertentu, kemudian dia hias aquarium dia. Oh, okay. cantik tu. Dia ada tema-tema tertentu lah yang pelajar hmm. akan belajar. Dan juga penghasilan produk, iaitu produk asas dan juga produk hiliran. Produk asas itu ikan itu jadi adalah produk asas dia. Ya. Hilirannya diproses menjadi makanan yang lain. Contoh, ikan pekasam, ikan masin hmm. dan pelbagai lagi lah. Wow, ha. menarik juga cikgu. Menarik kan? Uh -huh. Dari segi pembungkusan juga dia belajar. Okay. Bungkusan yang menarik. Contoh buku tadi ni, pelajar kaki game. Sangat menarik kan? Ya, betul. Ha, sebab apa? Ha daripada luaran kita tengok sangat menarik. Kita tertarik. Ha kita ha -ha. tertarik. Asas keusahawanan. Kita akan belajar asas keusahawanan, bagaimana untuk menjadi seorang usahawan, mm -hmm. bagaimana untuk mendaftarkan perniagaan di situ kita akan belajar. Oh, alright. Okay. Baik, sekarang kita akan lihat fokus kepada industri akuakultur dan haiwan kiasi untuk unit 1.1 kita tengok apa isi dia. Mm -hmm. Sebelum tu kita kena definisi dulu, dulu sikit. Hmm. -mm. iaitu akuakultur maksudnya apa? Kalau dinyatakan sini akuakultur bermaksud proses pembiakan, pentenakan dan penuaian hasil organisma aku akuatik di persekitaran terkawal bagi tujuan pengeluaran. Mm -hmm. ha, maksudnya sini adalah ikan tadi dipelihara dan dijaga mengikut persekitaran yang terkawal hingga mendapat hasil. Haiwan rekreasi pula membawa, membawa maksud hidupan dan tumbuhan yang dipelihara bersama. Bersama itu hmm. Tu maksud disepadukan seperti aquascape ke yang tadi itu cerita kan? Aha. Untuk tujuan memberi keseronokan dan melapangkan fikiran. Maksudnya hmm. kalau kita penat-penat bekerja di pejabat, balik rumah, ada aquarium yang hias cantik. Ianya akan memberikan keseronokan dan juga melapangkan fikiran kita. Ya, yeah, betul. Betul kan? Ha. <laughs> Baik, ini adalah contoh-contoh industri yang ada di negara kita. Sebenarnya ada banyak industri yang ada ni. Mm -hmm. Dia ada banyak. Tapi ini adalah sebagai satu contoh saja. Yang pertama industri ternakan. industri hatchery ikan. Hatchery ini ada apa sih? Hatchery. Hatchery ini adalah pembiakan benih. Oh. Sebab industri benih. ini tak semestinya kita dapat ikan untuk untuk dipelihara yang besar saja. Mm -hmm. Yang benih tu utama sekali. Baik. untuk penternak pula kita kan. Mm -mm. ah, ha cerilah. Kemudian tumbuhan akuatik. Mm -hmm. Tumbuhan akuatik ni adalah tumbuhan yang berhidup hidup berasaskan air. Mm. Yang ada di atas permukaan, ada di dalam, ada di dasar. Ya. Yeah. Aquascape inilah yang saya sebutkan tadi. Menarik Aquascape. <laughs> Aquascape ni sangat menarik. Uh -huh. Dan juga industri produk giliran dan juga industri makanan ternakan. Ah itu dia cikgu contoh industri aquaculture dan cikgu kata ada banyak lagi yang akan cikgu kongsikan bersama dengan kita. Tapi apa kata cikgu kita berehat seketika dan kembali selepas ini dalam road to success SPM 2021. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Salam sejahtera. Salam tenang efektif school 84. Dalam dalam memerangi pandemik COVID-19, harapan pihak sekolah menengah kebangsaan tenang stesen Segamat Johor menjadikan pembelajaran BBMA Aquakultur ini sebagai salah satu platform terbaik kepada asas ataupun permulaan pembentukan usahawan. Ia akan menjadikan wadah ataupun jalan ke arah kecemerlangan. Dengan motor sekolah sederak ke arah kecemerlangan. Diharap calon-calon SPM 2021-2022 meraih kesungguhan yang dijalankan oleh guru-guru untuk mencapai cara dan kaedah terbaik untuk kejayaan bersama. Akhir kata, peluang yang ada perlulah disungguhi dengan pelbagai cara supaya manfaatnya dapat dicapai bersama. Sekian, terima kasih. DD TV KPM DD TV KPM Kembali dalam Road Sukses Success SPM 2021 bersama dengan saya, Wani Keri. Okey, baiklah sekarang ni sebelum kita teruskan cikgu, kita nak tanya lah pada pelajar kat rumah tu. Okey tak enam orang pelajar lelaki tu? Farid, Alif, Amir, Iskandar, Azli. Ah, ha, Ideal, okey tak? Semangat eh? Okey. Ha, okay. Alright, senyumlah sikit. Ha, nah, Kak Wani nak tengoklah senyuman manis adik-adik semua. Tenjang sikit. Ah oh, malulah semua cikgu. Ah oh, mereka malu cikgu. <laughs> Okey, alright. Okey, sekarang anda sudah bersedia, mari kita teruskan dengan sesi pembelajaran kita cikgu. Okey, terima kasih Wan ni. Pada anak-anak semua dah bersedia ya. Kita akan teruskan iaitu dari segi potensi industri akuakultur dan hewan ekasi. Okey, potensi dia yang pertama adalah yang pertama adalah menambah sumber tenaga mahir. Sumber huh. tenaga mahir ni kalau kita lihat bukan setakat bukan yang semestinya kita mahir untuk bidang teknologi sahaja pertanian mm -hmm. pun mesti mahir sebab apa pertanian inilah sumber makanan sebenarnya yeah. pada kita kan yang seterusnya adalah potensi dia adalah sebagai menambah sumber sumber protein negara kita mm -hmm. tidak boleh mengharapkan protein daripada ayam yeah. daging ataupun Sumber ikan di laut sendiri. Kita uh -uh. lebih kena kena tambah sumber protein daripada ikan di darat. Maksudnya yeah. ikan air tawar. Uh -uh. Betul kan? Okey, yang kedua, yang ketiga. Merujut dan menambahkan peluang pekerjaan. Ini anak-anak kita ni yang kita akan wujudkan. Uh -huh. Bermula daripada sinilah untuk anak-anak kita yang ada di siaran ini untuk supaya jadi peluang untuk mendapatkan pekerjaan akan datang. Yeah. Okey, yang seterusnya menjana pendapatan negara negara kena bergerak negara kena maju rakyat mesti bersatu mm -mm. supaya kita bersama-sama menjana ekonomi negara menerusi apa pendapatan yang dihasilkan daripada sumber aquaculture ini tadi akuakultur yeah. ini tadi kan mm -hmm. okey seterusnya menghasilkan produk diran Terutamanya kepada perusahaan kecil dan sederhana PKS sekarang ni disebut PKS jadi Ambil peluang ini. Mm -hmm. Ambil peluang ini di bidang akuakultur ini, ini. Okey, kepentingan dia. Kepentingan uh, uh, industri akuakultur dan haiwan kesayangan di Malaysia ini tuan ni. Ya. Yeah. Yang pertama saya sudah sebutkan tadi sumber makanan negara. Hmm. Protein sangat penting kan kalau kita belajar sains protein tu fungsinya untuk apa kan? Betul. Ha. Uh, Seterusnya sumber pendapatan negara iaitu uh, produk yang dihasilkan berasaskan akuakultur ini, ini akan memberikan satu pendapatan juga kepada pengusaha, malahan hmm. juga kepada negara kita. Negara yeah. yang kita cinta. Ialah ini. Betul, oh, Cikgu. Betul, eh? Seterusnya, pengusaha-pengusaha bakal-bakal pengusaha yang berada di hadapan Cikgu sekarang ini tentunya akan mengeksport ikan hmm. ke luar negara. Iaitu sekarang ini negara kita yang menjadi pengeksport utama bagi ikan hiasan. Hmm. Ha. Seterusnya, kita lihat kat sini. Sumber pekerjaan. Nah, semua orang yang berada di mana sahaja. Bila dah habis tamat sekolah, sambung belajar, mesti hmm. nak cari pekerjaan. Sebagai meneruskan hidup kita, kan? Betul. Ha, saya sebagai guru, sebagai pekerjaan saya. Hmm -mm. ha, melahir anak-anak yang berbuih akan datang, insyaAllah. Ya. Yeah. Sumber pekerjaan meningkatkan bilangan tenaga pakar dalam bidang akuakultur. Ha, ini yang kita hendak. Kemudian... Daripada situ juga, yang tidak mampu, mungkin dia lebih-lebih meminat kepada seorang usahawan. Usahawan, macam-macam usahawan yang ada di negara ini. Terutama usahawan dari segi pembuatan, bahan mentah dan sebagainya. Ha, melahirkan seorang usahawan akutur yang berjaya. Ya. Yeah. Ha. Dan jangan kita lupa pula, mengelakkan kepupusan hidupan akutur -aku yang ada. Kita, hmm. kena kita kena jaga ya. persekitaran kita, kena jaga alam sekitar kita. Itu yang penting sekali Itu yang penting saya. sekarang. Sekarang ni kita cakap pertanian hijau lah, semua seberhijau supaya uh -huh. kita berada dalam keadaan yang baik dalam di sekarang ni kan. Yaitu ya. ya. menggalakkan program penyelidikan dan pembangunan dan juga R&D lah. Uh -huh. Bagaimana kita hendak membuatnya? Okey? Mengurangkan kemusnahan dan gangguan ekosistem. Kita lihat seterusnya ke slide yang seterusnya. Ini adalah contoh-contoh jawatan yang boleh dibujukkan. Yang pertama penjawat awam ada, hmm. pembekal akuakultur, pekerja industri akuakultur dan juga usahawan. Banyak sebenarnya. Banyak sebenarnya ha. pekerjaan yang boleh dibujukkan dalam industri akuakultur ni. Ya. Yeah. Betul kan? Mm -mm. kita lihat banyak pelbagai lah boleh diwujudkan lagi. Pentenak pun sendiri pun boleh kita dapatkan. Mm -hmm. ha. Bila dah mahir dalam bidang ni kita boleh jadi pakar perunding pula. Ada orang nak meminta nasihat kita, kita berilah nasihat kepakaran yang kita ada. Untuk kita, ini satu industri juga yang ini. Kemudian tenaga pengajar lah sekali, ini bidang cikgu kat sini. Ha. sekali, tak apalah. Tenaga pensyarah dan juga guru. Tenaga pengajar itulah yang Penangga paling pengajar. penting sebenarnya cikgu. Yeah, betul lah. Mm -hmm, Kalau betul. tidak Wani tak akan berada di sini betul lah. Betul tak? cikgu. Ha, ha. Sebenarnya guru tak lama lagi ni. Betul. Okay, kita tengoklah seterusnya Wani. Eh. Boleh. Okay, sebelum kita masuk, kita kena tahu lah asas yang kita kenali dia sebagai morfologi luaran ikan. Mm -hmm. Luaran ikan kena tahu Kalau kita beli ikan kat pasar Kita tahu Yang ni apa-apa Kita tahu lah nama wow. dia Takkan kita Kan Paling tidak Yang kita tahu Ikan biasa Ada sisik uh -huh. ha, Itulah Tapi bahagian-bahagiannya Adalah sini Contoh Yang di ujung sana Ada mata mm -hmm. Ada mulut Opa kolam ni adalah Penutup insang tu mm -hmm. Sirik dorsal Ada sisik Garis deria Sirik kodal Sirik anal Sirik pelvik. Oh, banyak tu Baik. tu. Bagi yang ini, sirip-sirip ini biasanya dia akan untuk mengimbangkan ikan tadi. Kalau tidak, dia akan tombang. Kalau ikan dia kan bentuk begini, yeah. kalau tak ada sirip tadi, dia akan tombang. Betul. Jadi fungsi itu adalah sirip tadilah yang mengimbangkannya. Ah, okay. faham. Ini adalah ikan jenis bersisik. Lepas ini adalah ikan jenis tidak bersisik. Ini bahagian bawah, sorry. Minta maaf. Yang bawah ini adalah organ pembiakan dia. Ya. Yeah. Baik, ini ialah ikan, morfologi luaran ikan jenis tidak bersisik. Jenis hmm. tidak bersisik ini contohnya, Wani tahu ikan apa? Ikan keli? Ah ha, pandai. Sangat pandai lah Wani ini. Bagus dia ini hari ini. Allah cikgu. Okay. Cengok. Ikan keli dia tidak bersih, dia ada lendir dia kan. Ha. Ya. Jadi itu. Tapi bahagian bahagiannya hampir sama wanita. Hmm. Kita lihat anak-anak pun boleh tahu juga. Okay, ada dia ada mulut, cuma ada beza dia ada sesungut kita perasi. Ha, ha. sesungut kan. Ya. Ha dia ada mata, sirip pektoral, ada sirip dorsa, sirip kordal, sirip anal, pelvik. Hampir hmm. sama dia ada ikan yang bersisik. Ya. Yeah. Dan juga ada organ pembiakannya di bahagian bawah. Okey. Kita dah tahu bahagian-bahagian ikan tadi seber sikit. Itu pengenalan hmm. awal. Kita nak tahu cabaran industri akuakultur ni. Kita tidak akan berdiri kalau kita tak ada cabaran. Ya, yeah, betul? Betul tidak? Mm -hmm. Dalam sukan sendiri banyak cabaran. Sekarang ya. ni pun kita dalam cabaran yang baru. Mhm. Cabaran industri akuakutu dan haiwan rekasi ni. Cuba kita lihat apa dia yang pertama. Yang pertama produktiviti yang rendah. Ha, sekarang uh -huh. ni produktiviti rendah tu maksudnya daya hasil pengeluaran yang rendah. Ha. Uh -huh. Untuk meningkatkan daya pengeluaran yang tinggi ni, macam mana kita nak buat? Yang pertama sekali adalah boleh gunakan teknologi yang tinggi, menggunakan teknologi baru. Uh -huh. Ikan-ikan variasi yang baru, variati yang baru, klon-klon yang baru yang keluar dan tempoh masa yang singkat mungkin mengapa hasil yang lebih berat, lebih mm -hmm. banyak. Ha. Itu adalah untuk mengatasi cabaran ataupun proaktiviti yang rendah. Yeah. Di samping itu juga, untuk itu kita jangan lupalah untuk menerapkan nilai dan amalan aku-aku terbaik. Aku terbaik ini adalah dengan kata lain kita akan gunakan sepenuhnya secara organik iaitu tanpa kalau sebaiknya sebaiknya kita gunakan keadaan yang organik iaitu kalau boleh kurangkan penggunaan bahan kimia. Ya, ha, AAB. AAB. Amalan akuakultur baik. baik. Ha. Itu cabaran yang pertama lebih Kemudian kita akan lihat cabaran yang seterusnya ketidakstabilan harga. Harga-harga di pasaran kadang-kadang merudum, kadang-kadang meninggi. Mm -hmm. Kalau ter terutama ada musim tengkujuh. Tu lawan ni, Betul. kalau ikan musim terkujuh, ikan ya uh, ma <laughs> sangat mahal kadang-kadang <laughs> dijual. Yeah. Tapi untuk itu kita akan cara untuk mengatasinya macam mana? Memperkenakan harga lantai mm -hmm. dan juga harga siling. Di mana ia ini akan membantu pihak pengeluar. Mhm. Mm bagai itu. Sebagai mengawal harga yang sepatutnya. Dan juga berbagai cara yang lain. Lah. Seperti menggunakan bahan lain sebagai sumber makanan ikan hmm. tadi. Makanan ikan di pasar harga dia sangat mahal. Betul. So, jadi kita cari alternatif yang lain. Aha. Seterusnya, penggunaan dan pengamalan teknologi baru dalam menternak ikan. Amalan teknologi baru adalah seperti persekitaran terkawal dan bersepadu. Bersepadu mm. ini maksudnya di sini adalah keedah tanaman dan kadang-kadang orang gunakan tanaman sekali. Disepadukan. Mm -hmm. Pernah jumpa satu ladang di mana kolam ikan digunakan, air ikan tadi digunakan sebagai baja untuk untuk tanaman pula. Itu bersepadukan mendapat penerangan penggunaan teknologi baru daripada pihak-pihak yang berkenaan ya. contohnya Jabatan Kerajaan Jabatan Kerajaan ini sentiasa akan membantu sebenarnya ya. uh, penternak-penternak ini diberikan khusus penggunaan teknologi baru dalam membangunkan penternakan ikan tadi Tenuji hmm. baru tu macam-macam lah. Ini pelajar-pelajar nanti akan belajar di tajuk-tajuk yang akan datang depan ni. Ya. Yeah. Okey okay. Cikgu, itu dia morfologi ikan kita dah tengok, cabaran pun kita dah tengok. Lepas ni mungkin Cikgu ada sediakan soalan untuk para pelajar? Ada. Ada. Ha, kalau nak tahu apa soalannya, apakah kita berehat seketika dan kembali selepas ini dalam to Success SPM 2021. KPM Didik TV KPM Bertemu kembali dalam Road to Success SPM 2021 bersama dengan saya Wani Keri dan juga guru kita Cikgu Zakaria. Baik Cikgu, sebelum kita teruskan sedikit saja lagi, kita nak tanyalah para pelajar, ada soalan tak yang nak bagi dekat Cikgu Zakaria hari ni? Siapa nak tanya soalan? Ada. Ha, ideal, dia persilakan. Cikgu. Ya, saya, Memangkah saya. Kami boleh. Di manakah kami boleh menyambung pelajaran kami selepas tamat SPM nanti? Hmm, okey. Cikgu nak jawab dulu ke cikgu nak tunggu soalan semua dulu? Saya jawab terhubung boleh? Ah, okey, boleh. Okey, Ter terima kasih kepada yang bertanya soalan tadi. Mhm. Uh -huh. Okey, di mana dia nak sambung belajar? Uh -huh. Selepas tamat SPM nanti, sebenarnya banyak terbuka di peringkat uh, lepasan SPM untuk melanjutkan pelajaran. Yeah. Di agensi jabatan apa, di pusat-pusat pengajian, pusat-pusat seperti kolej komuniti, mm -hmm. politeknik ada, UPM ada, Universiti Putra, mm -hmm. UMT, Universiti Malaysia, Malaysia Kelantan dan pelbagai lagi lah. Semua yang penting anak-anak mm. ni belajar dan rajin. Ya, ha. Ya, tu dia. Jawapan untuk idea. Seterusnya ada lagi soalan? Siapa nak tanya lagi? Ah, ha, tadi Adi dah tanya. Mana? Farid ada soalan Farid? Ada tak? Okey. Kita silakan Abang Farid. Tak, tak ada. Ah, tak ada soalan. Okey, nampaknya ideal seorang je ke yang ada soalan? Okey. Cikgu ada apa-apa nak tanya mereka? Kakak ini kita nak teruskan dari sini ah, dulu. eh. Ya? Boleh? Ya? Okey, Cikgu nak simpan soalan dia. Ha. Di cikgu. Okey, kita sambung sebut sikit je lah tentang uh -huh. peraturan dan juga peraturan keselamatan dan amalan keselamatan yang perlu diamalkan oleh pelajar pelajar di bengkel. Mm -hmm. Tak ada di bengkel atau di ladang. Okay, peraturan dia yang pertama adalah untuk keselamatan diri yang utama sekali. Yang kedua, keselamatan penggunaan alatan dan bahan mm -hmm. dan juga keselamatan di tempat kerja. Itu adalah pecahan di antara peraturan keselamatan itu tadi. Okay. Okay, berapa alat-alat yang saya akan terangkan sini. Contoh alat-alat yang digunakan. Ini adalah contoh alat-alat yang digunakan. Ada pump, ada gayung, ada kereta pipe. Mm -hmm ini uh, ada high pressure water jet orang kampung saya sebut. Oh. Bahasa, tapi orang bahasa Melayunya uh, apa pancutan air di kanan, tinggi di kanan tinggi untuk membersihkan kawasan. Yeah. Dan getah paip lagi untuk sambungan alat-alat uh -huh. pembersihan. Ini adalah bahan-bahan yang digunakan, bahan sanitasi. Contohnya oh. adalah kapur. Ada sendiri garam yang kita ada di rumah itu pun bahan sanitasi sebenarnya. Hmm. So dia Dan juga hand sanitasi juga. Okey, yang Adi ada data major sana tu pun hand sanitizer kan. Ha, ah, tapi sanitasi. yang tu lain sikit lah hand sanitizer ni. Ini lain. ini sama juga. Ha. Tapi sebenarnya garam ni sangat berguna sebenarnya ah. kan untuk bahan sanitasi. Sanitasi okay. kepada pelajar. Dan pelajar ni pun telah diperkenalkan sanitasi ni daripada peringkat awal lagi. Mm hmm. Ha. Maksudnya kalau sanitis tangan tak ada boleh guna garam lah cikgu ah, ya? dia. lah sampai <laughs> macam tu. Kena buat ikut proses ah, je lah. Ada ha. kaedah ha. dia. Sanitis tangan saya si garam ni lah untuk tempat tenakan tadi. Ah, ha, ha. bukan untuk sanitis tangan ya. Ha. Tidak. Okey, ini ada bahan-bahan yang lain. Ada bahan pencuci, ada anti-klorin dan juga desinfektan. Hmm. Anti-klorin digunakan ke contohnya anti-klorin ni air digunakan di tempat tenakan di sekolah-sekolah atau uh -huh. di mana kadang-kadang kita gunakan air pipe ada kandungan klorin. Mhm. Uh -huh. Macam mana kita nak nak elakkan atau menyah klorin? Nanti uh -huh. tu saya akan tanya pada pelajar berkenaan. Ha okey, bersedia pelajar semua. Okey, sanitasi tempat tenakan. Ada banyak, ada contoh sanitasi kolam tanah. Yang ni ada gambar dia tengah kabur kapur. Jadi uh -huh. tadi titik kapur tadi sanitasi tangki simen gentian kaca kamber dan poli politin li, okey Ini okay. uh -huh. ni pelajar saya tu gambar tadi oh. okey tanya sesi kolam tanah ada dua kaedah satu kaedah kering dan juga satu kaedah basah ini ada kaedah basah pada basah ni guna pam tekanan ni kita tembak lumpur tadi tu Cuk. hmm. sehingga terkeluar okay. ha, tanah tadi tu lah bagi kaedah kering pula korang kering eh, kolam tadi dikeringkan Terlebih dahulu daripada kotoran siput, kadang-kadang ada, ada anak siput, ada sampah-sampah, ada najis-najis ikan yang lama tadi itu mm -hmm. dikeringkan, dibuang. Lepas tu kolam tadi dikeringkan sehingga merekah. Macam waktu oh. kemarau tu. Ha oh. macam tu. Bila dah merekah tu, itulah yang dikaut dan diletakkan di tempat dan diboleh proses, boleh jadikan baja dan sebagainya. Oh. Ha. Okay. Melakukan pembugaran tanah pada dasar kolam tadi itulah mm -hmm. untuk membaik sistem tanah yang ada di situ. Ya. Baik. Menarik pelajaran ini kadang. Menarik. Ini baru teori dia. Nanti kalau ada belajar di sekolah nanti pelajar buat sangat menarik. Hmm, ha. okey. Okey, amalan sanitasi. Ah, ha, zaman sekarang ni sanitasi sangat dipentingkan kan? Betul. Ya, betul. Dengan SOP yang ketat, SOP, SOP yang perlu diikuti. Ini pun kena diikuti. Masuk ladang, mencelup kaki di lalutan disinfektan. Ha naik motosikal naik kenderaan kena masuk dalam satu takungan. Oh, itulah sanitasi dia. Wow. Supaya bakteria-bakteria virus jangan keluar tak masuk ke ladang. Ha. Uh -huh. Ya ini adalah dieta tangki rendaman Ini contoh-contoh amalan sanitasi yang diamalkan. Ya. Yeah. Baik. Ini contoh alat yang digunakan. Ada apron, ada pelitup muka, ada kasut, kasut, -kasut kasut getah, but getah kuning ada, hitam ada, macam-macam warna kadang-kadang sekarang ada. Ya. Yeah. Kemudian ada topi mengkuang ha. Ini kerja tengah panas sangat perlu pakai. Kadang-kadang di ladang, di kolam tu sangat panas. Pakai topi ini Hmm. Mm sarung tangan dan juga Goggle Google. Nutup muka. Eh nutup mata. Ya. Yeah. Yeah. Lab coat. Ha, pelajar ni dia dah buat kerja di makmal juga pakai lab coat dan mm. juga sarung tangan Bika perlulah. Ikut kerja yang hendak dibuat. Pelajar-pelajar mm -hmm. kena faham atau mahir menggunakannya. Ya, yeah. baik. Okey, begitu juga alat yang lain. Ada kasut. Okey. Tajuk yang terakhir untuk bab satu ini adalah ataupun modul satu adalah mengurus tempat kerja dan stok. Mm -hmm. Pelajar didedahkan bagaimana nak urus stok. Yeah. Itu penting juga. Hari ini punya makan kita untuk akan datang ada tak macam mana dia pelajar nak tahu dia punya bekalan akan datang. Mm -hmm. Ha kena tahu. Mengurus tempat kerja dan stok, dari segi pengurusan masa dia kena tetapkan objektif apa yang perlu ada. Objektif yang perlu ada pada ketika kerja itu dijalankan. Ya. Yeah. Penetapan tugas harian. Tugas harian ni apa? Ha dalam kolam tadi itu. apakah penjagaan yang perlu dilakukan? Kemudian, agihan masa. Masa-masa tadi yang kita ada tu ditargetkan masa. Pada waktu ini bilakah kerja tadi perlu disiapkan? Mm -hmm. Itu adalah dari segi pengurusan masa. Baik. Pengurusan stok pula. Ada banyak stok, ada segi stok habis guna, ada stok kekal, stok habis guna ni contoh bekalan makanan ikan, bekalan makanan ikan. Ya. Yeah. Ikan hari-hari perlu makan. Mm -mm. Waktu raya pun dia makan Waktu puasa pun dia makan yeah. Jadi itulah Kita kena jaga stok tadi Okey Baik cikgu Tadi cikgu kata cikgu ada soalan nak Tanya para pelajar Apakah soalannya itu cikgu? Okey soalan-soalan Pelajar dah bersedia belum? Okey Kalau kita nak menyediakan tempat tenakan Memasukkan air yang mengandungi klorin lah. Macam mana kita nak menyelektrikkan air tadi Siapa boleh jawab? Bonus saya bagi Ha siapa nak cuba? Siapa nak cuba? Angkat tangan. Iskandar nak cuba tak? Apakah bahan yang kita gunakan untuk supaya air tadi boleh digunakan untuk mentenak ikan? Ha, tadi cikgu dah sebut. Senang je jawapan dia. Ha, Iskandar nak cuba? Go Iskandar. ah ha, cuba je. Cuba je. Cuba jawab. Ha. Assalamualaikum. Salam. Salam. Yang digunakan adalah anti klorin. Ah, pandai. Betul. Wow, pandai Iskandar. Terbaiklah Iskandar ni. <laughs> Okey. Okey. Untuk air tadi sangat perlu. Medium pentanakan. Jadi kalau ada klorin ikan tak boleh hidup. Wah ni. Ya yeah, betul. Ha, jadi kita kena neutralkan dia. Bahan dia tak lemah sangat mana pun. Kita gunakan bahan anti klorin. Ya. Yeah. Okey. Jadi ikan dah boleh hidup, berenang. Ha. <laughs> Okey, kita sambung seterusnya. Eh. Kepentingan pengurusan tempat kerja dan stok. Yang pertama, dari segi jadual kerja. Lah. Yang pelajar ini didedahkan. Kita ajar pelajar ini buat jadual kerja. Aktiviti kerja yang perlu didudukan dalam sesuatu proses. Uh -huh. proses kerja. Apa aktiviti dia? Macam itulah. Uh -huh. Aktiviti dia perlu dibuat. Okay. Kemudian dari segi kos operasi. Dalam satu kerja tadi, pelajar tadi diberikan pendedahan berapa kos operasi dia. Mm -hmm. Eh. Dan juga jangkaan masa yang perlu disiapkan. Ya. Yeah. Yang itu yang kita nak kena jaga. Mm -hmm. ha, sebab kita ada target. Menyimpan dan stok, pendaftaran, penyemakan kena tajuk. Yeah. Yang utama sekali dalam stor-stor di rumah sendiri pun kadang-kadang adalah lebih cantik kita labelkan sendiri gula yang mana satu ni eh? Betul. Garam ni mana satu? Kita susun dekat rak kat dapur tu lah rasanya lagi menarik. Dalam Betul. store di ladang pun kita kena boleh buat macam tu. Jadi ya. memudahkan kita nak ambil. Hmm, itu dia okay. kepentingan pengurusan tempat kerja dan stok dan kita yakin sebenarnya ada banyak lagi yang cikgu ingin kongsikan namun kita pun dah tiba ke penghujung rancangan ni cikgu. Ha, wah ni pun kalau boleh nak belajar lagi panjang cikgu ni. Hmm. Tapi apakan daya? Ah ha, ni apa kita doakanlah para pelajar kita ni berjaya apa orang kata ulang kaji dengan baik dan memperoleh markah yang cemerlang untuk subjek ini. Sebelum itu mungkin cikgu boleh bagi rumusan dan juga tips akhir dan kata-kata semangat untuk anak murid cikgu yang sedang menonton sekarang ini. Ya okay, pada anak-anak semua ada dua sekolah di sini mm -hmm. SMK LKT Cini dan juga SMK Merapu Taniah mm -hmm. kerana, kerana anda adalah pelajar yang hebat sebenarnya. Yeah. SMK apa lagi satu tadi cikgu? SMK SMK Merapu. SMK Merapu. Ha, ada dua silap oh, pelajarannya. Ha. Okay. Anda memang semua pelajar yang hebat. Ya. Yeah. Saya nak apa yang penting kita belajar rajin-rajin, belajar sesungguh. Mhm. Mm bila kita belajar kita toleh belakang macam naik motosikal ni. Kita hmm. tengok belakang. Siapa yang ada di belakang? Ibu bapa kita yang utama sekali Betul. yang telah bekerja, yang telah lama yang menjaga kita itulah. Ya. Yeah. tak wani kan? Betul. Uh. Ha, okay. Itu dia antara kata-kata semangat Pada cikgu dan semestinya Hasil bimbingan daripada cikgu Zakaria Yang membuatkan setiap para pelajar itu Dapat apa orang kata Belajar dengan baik Bimbingan cikgu juga cikgu betul, betul. Ha, Jadi kalau para pelajar semua Uh, Wani harapkan anda dapat ambil segala ilmu yang telah cikgu kongsikan hari ini dari uh, bab satu tadi, 1.1 dan 1.2 ya cikgu. Okey dan Wani 1.3 tadi. Ah uh, 1.3. Uh, Okey dan Wani doakan all the best kepada semua yang akan menduduki kertas ini akuakultur dan haiwan rekreasi. Okey sekian saja dari saya Wani Keri. Itulah dia untuk subjek hari ini. Kita jumpa pada episod akan datang hanya dalam Road to Success SPM 2021. Bye bye. Assalamualaikum. guruku, kau umpama obor yang menerangi kegelapan. Terima kasih atas jasa dan pengobananmu. Tidak terbalas segala didikan dan tunjuk ajarmu. Terima kasih, cikgu. Salam sejahtera. Nama saya, Nur Arissa Syahira binti Muhammad Syahir dari kelas 5 ini, Isti Kuala Saya ingin mengucapkan selamat hari guru kepada seluruh warga guru di Malaysia. Guru mendepani cabaran pendidikan dalam norma baharu. Hashtag Terima Kasih Cikgu Bye. Kasih cikgu. Thank you teacher terima kasih cikgu. TV KPM.